jemput duduk Ya amat berhormat Perdana Menteri akan mempersembahkan titah diraja kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Bangida Yang Diputang Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dengan nama Allah Yang Maha Pemurah Lagi Maha Mengasihani Segala puji bagi Allah Tuhan pentadbir seluruh alam Selawat dan salam kepada jujungan besar kita Nabi Muhammad Sumul Mulia Rasul serta keluarga dan para sahabat yang sekalian Yang di Dewan Negara Yang di Dewan Negara Ahli-ahli Dewan Negara dan Dewan Negara Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, Alhamdulillah, syukur saya kepada Allah Subhanahu Wataala kerana limpah kurnia dan izinnya dapat saya hadir ke istiadat pembukaan penggal ketiga Parlimen ke-15 pada pagi yang mulia ini. Istiadat hari ini amat bermakna buat saya. Kerana ini merupakan kali pertama saya datang ke bangunan parlimen ini setelah mengangkat sumpah sebagai Yang Tuan-Tuan Agong yang ke-17 pada 31 Januari yang lalu. Pada kesempatan ini, saya menzahirkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang dan Tekuan Pahang yang telah menaungi negara dan rakyat jelata selama lima tahun yang lalu dengan adil dan bijaksana. Insyaallah dengan limpah kurnia serta izinnya saya akan memikul amanah yang diberikan dengan jujur dan ikhlas dan meneruskan pemerintahan yang mengutamakan kemakmuran negara dan kesejahteraan hidup rakyat. Tahniah saya ucapkan kepada Perdana Menteri dan barisan anggota pertadbiran kerajaan yang telah mentadbir negara dengan sempurna Pesanan saya Setiasa rasai denyut Nadi rakyat Kerana menjadi kewajipan kerajaan Untuk membela nasib rakyat Saudara-saudari sekalian Saya adalah orang baru di sini dan belum sampai satu bulan memegang jawatan yang di-Pertuan oleh itu banyak perkara yang saya kena belajar ucapan saya hari ini lebih halus kalau dibandingkan dengan ucapan saya di Johor saya pergi, saya bagi peluang supaya tidak ada yang tersinggung tapi akan datang harap-harap berjaga-jaga. Pemerintahan saya sebagai yang Tuan Agong adalah sama seperti Agong yang lepas iaitu mengikut perlembagaan dasar dan peraturan yang ditetapkan. Kedudukan saya di sini adalah bagi menjalankan tanggungjawab dan memikul amanah raja-raja untuk memastikan kedaulatan tanah air, kemakmuran negara dan kesejahteraan hidup rakyat akan sentiasa terpelihara. Oleh itu, saya menyeru kepada semua pihak, sama ada yang duduk sebelah kanan atau di sebelah kiri, marilah kita bersatu hati berganding bau dan bekerjasama untuk membangunkan negara demi kepentingan seluruh rakyat Malaysia. Di mata saya, kejayaan atau kegagalan negara ini bukan terletak di bawah Perdana Menteri sahaja tetapi semua 222 ahli Dewan Rakyat telah manahkan oleh rakyat sebagai wakil mereka dalam kerajaan. Semua pihak sedia maklum keutamaan saya adalah keadaan hidup lebih 33 juta rakyat Malaysia di luar sana. Oleh itu, saya berharap semua ahli yang berhormat akan menumpukan usaha untuk membela nasib hidup mereka. Bukannya untuk kepentingan parti politik atau diri sendiri. Ingin saya tegaskan di sini yang saya tidak akan melayan sebarang permintaan daripada mana-mana pihak yang cuba menggugat kestabilan politik negara. Semua pihak mestilah menerima kenyataan dan menghormati kerajaan perpaduan yang telah dibentuk. Jika ada hendak bermain politik, tunggulah masa pilihan raya yang akan datang. Saudara-saudari sekalian, suka saya ingatkan bahawa Parlimen ini adalah tempat para pengubal undang-undang berhimpun untuk membuat peraturan dan yang berhormat semua adalah para pengubalnya. Oleh itu, adalah tidak masuk akal jika pengubal itu sendiri gagal untuk mematuhi peraturan yang dibuat. Oleh yang demikian, saya harap semua ahli Dewan akan tunjukkan contoh taladan yang baik apabila berada di Dewan yang mulia ini. Jaga adab dan tata tertib serta so, gunakan tutur kata yang sopan. Bukannya memaki hamon orang lain, kalau tengok perangai Ahli Dewan sebelum ini, saya pun, rasa malu hendak masuk ke dewan ini. Yang dipertua, kedua-dua dewan mesti menjalankan tugas dengan tegas untuk memastikan semua ahli masyarakat mematuhi peraturan di sepanjang tempoh persidangan. saya berikan green light kepada speaker untuk ambil tindakan kepada ahli-ahli yang melampau batas boleh kenakan ban 14 hari jika ada yang masih degil oleh yang demikian saya harap semua ahli-ahli dewan akan tunjukkan contoh taladan yang baik apabila berada di Dewan Yang Mulia ini. Saya perhatikan setelah 60 tahun Malaysia dibentuk, hubungan perpaduan antara kaum masih belum sempurna kerana masih ada generasi hari ini yang gagal menguasai bahasa kebangsaan dan memahami budaya hidup kaum yang lain. Oleh itu, saya menyeru pada kerajaan untuk mengangka satu dasar ke arah perpaduan rakyat yang lebih kukuh dan harmoni. Pepatah Melayu ada menyebut meluntur buluh biarlah dari rebungnya yang bermaksud jika kita hendak melahirkan generasi masa depan yang bersatu padu dan saling memahami kita mesti membentuk mereka sejak dari kecil Saya juga menyeru kepada semua lapisan masyarakat supaya menjaga keharmonian negara dan tidak memainkan isu sensitif yang melibatkan raja, kaum dan agama. Pelabagaan telah mengiktiraf Islam sebagai agama rasmi Malaysia dan akan terus kekal terpelihara. Namun begitu, agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman. Tetapi tidak boleh disebarkan kepada orang Islam. Oleh itu, janganlah ada mana-mana pihak yang cuba menggugat atau mempolitikkan asas perlambagaan ini. Panjang pula. Saya berpuas hati dengan usaha kerajaan dalam menyelesaikan perkara-perkara berkaitan Perjanjian Malaysia 1963 dan berharap agar ianya memenuhi hasrat dan aspirasi demi kemakmuran bersama. Saudara-saudari sekalian, saya berasa kecewa apabila dimaklumkan bahawa Kerajaan hari ini sedang menanggung beban hutang yang semakin besar. Ini disebabkan sejak tahun 1998, kerajaan sentiasa berada dalam kedudukan defisit kekal. Adakah beban ini akan kita tinggalkan untuk ditanggung oleh anak cucu kita nanti? Jawapannya adalah pada semua ahli-ahli Dewan di sini. Keadaan kewangan kerajaan yang telah lama lemah akan menyukarkan kerajaan untuk melaksanakan projek pembangunan baru atau memberikan suntikan kewangan bagi merancakkan pertubuhan Economy. Oleh itu saya menyokong hasrat kerajaan untuk segera mengambil langkah penjimatan termasuk melaksanakan pemberian subsidi secara besar-besaran. Selain dari itu, dasar-dasar baru yang lebih menyeluruh perlu diterus diperkenalkan antaranya penilaian kepada Akta Kewangan dan Tanggungjawab Fiskal 2023 yang merupakan satu langkah kem pembahuan bagi meningkat urus takbir pengurusan kewangan awam supaya lebih terus dan bertanggungjawab. Saya juga akan meneliti perbelanjaan kerajaan dan memastikan setiap cadangan perbelanjaan apa adalah untuk perkara yang betul-betul diperlukan saya berharap semasa pemerintahan saya ini kerajaan akan berjaya memperolehi lebihan fiskal setiap tahun. Kerajaan juga mesti bersikap tegas bagi membendung kritisan dan penyelewengan dana awam. Kelemahan urus takbir ini semua peringkat perlu diperiksa termasuk di dalam badan berkanun dan syarikat milik kerajaan serta anak-anak syarikatnya. Saudara-saudari sekalian, pada tahun 2023, kedudukan ekonomi Malaysia telah berkembang sebanyak 3.7% dan kekal mampan Walaupun prestasi pertumbuhan ekonomi dan perdagangan global berada di tahap sederhana. Kadar pengurusan negara pengurangan negara berada pada tahap 3.3% dan kadar inflasi sebanyak 2.5%. Jumlah pelaburan diluluskan pada tahun 2003 adalah sebanyak 329.5 bilion telah mencipta lebih 127000 peluang pekerja tempoh yang sama bagi perdagangan antarabangsa pula eksport negara telah mencatat nilai sebanyak 1.426 trilion pada tahun 2003 2023 mes keluaran dalam negeri kasar negara pada tahun 2024 dianggap berada pada tahap antara 4% ke 5% disokong oleh langkah dan pembaharuan yang telah diumumkan dalam pelanjawan 2024 Lim Pu Hai. Sebagai langkah jangka sederhana, kerangka ekonomi madani memperkasakan rakyat yang telah dilancarkan adalah komitmen kerajaan untuk merancak dan menginfrastruktur semula aktiviti ekonomi serta pelaburan. Selari dengan hasrat ini, kerajaan telah mengangka pelan hala tuju peralihan tenaga negara, pelan induk perindustrian baharu 2030, Kajian separuh penggal, rancangan Malaysia ke-12 dan belajawan 2024 untuk mengangkat taraf hidup rakyat ke tahap yang lebih tinggi berlandaskan keadilan sejajat. sejagat. Saya juga berharap kerajaan mengambil pendekatan yang proaktif dalam melaksanakan agenda pembaruan untuk memperkukuhkan daya saing negara sebagai sebuah ekonomi yang mampan sejajar dengan keperluan semasa. Kerajaan juga perlu menyediakan insentif yang menarik dan memudahkan segala urusan melalui takbir urus yang cekap Polisi yang dibuat di peringkat persekutuan juga hendaklah disesuaikan dengan keadaan persekitaran di negeri-negeri kerana setiap negeri mempunyai keadaan yang berbeza-beza terutama dalam sektor pembangunan hartanah. Saudara-saudari sekalian, peningkatan taraf sistem pendidikan tinggi dalam negara telah melahirkan ramai graduan yang bermutu tinggi namun peluang pekerjaan ditawarkan kepada masa ini adalah tidak setaraf dengan kelayakan yang mereka miliki. Oleh yang demikian, Kerajaan perlu berusaha menarik pelaburan bernilai tinggi supaya peluang pekerja yang dihasilkan akan memberi pendapatan yang berpatutan. Di kesempatan ini, saya menyeru semua pihak agar memain, memanfaatkan tahun melawat Malaysia 2026 Pemilihan Malaysia sebagai pengurusi ASEAN pada tahun 2025 juga akan membuka peluang ekonomi bagi menjadi sumber pendapatan selain mempromosikan budaya dan warisan negara kepada para pelancong yang berkunjung kelak. Oleh kerana kos import yang semakin tinggi Kerajaan hendaklah meningkatkan usaha dan galakkan untuk pengeluaran barangan dalam dalam negara terutama bakalan makanan harian dan bahan bertah. Oleh itu, meningkatkan pengeluaran makanan hendaklah dibuat lebih tersusut agar jaminan makanan negara mencapai sasarannya. Pada masa yang sama, pelbagai program untuk membantu petani, peternak dan nelayan perlu ditingkatkan agar penghasilan dan pendapatan mereka berada di tahap yang tinggi. Saudara-saudara sekalian, saya menyambut baik kedudukan Malaysia di tangga ke-29 dalam indeks daya saing dunia 2023 dalam aspek kecekapan kerajaan yang mengalu-alukan usaha berterusan bagi meningkatkan kepercayaan rakyat terhadap kecekapan perkhidmatan agensi kerajaan. Jentera kerajaan mestilah meningkatkan kecekapan dan mengamal prinsip kerja berintegriti supaya pembangunan ekonomi dapat dicapai dengan jayanya. Saya tidak suka dengan sistem yang banyak red tape. Oleh itu, kecekapan proses kerja tak berurus setiap agensi kerajaan mestilah sentiasa dinilai dan ditingkatkan agensi penguat kuasa juga hendaklah menjalankan siasatan dengan lebih cekap dan cepat supaya sesuatu kes itu dapat diselesaikan dengan segera semua kes ia telah dibawa ke mahkamah juga mestilah segera diadili supaya kepercayaan rakyat terhadap sistem kehakiman negara sentiasa dipelihara Saudara saudari sekalian pendirian Malaysia dalam mendukung keamanan dan menentang keganasan harus disuarakan dengan lebih tegas di peringkat antarabangsa. Selain itu, ada di peringkat ASEAN maupun dunia, Malaysia perlu terus aktif berperanan dalam memupuk semangat perpaduan dan memacu kemajuan mengambil kira cabaran geopolitik di perkembangan serantau. Malaysia perlu tegas menyuarakan pendirian isu Palestin dengan menggesa supaya kencatan senjata segera dilaksanakan dan bantuan kemanusiaan kepada penduduk Gaza dipercepatkan. Saudara-saudara sekalian, saya amat menghargai taat setia yang telah disurahkan kepada saya dan negara oleh semua anggota perkhidmatan awam. Kata tentu Polis Diraja Malaysia serta seluruh agensi kerajaan yang telah berkhidmat dengan penuh dedikasi tanpa mengenal penat dan lelah. Terima kasih juga saya ucapkan kepada semua rakyat jelata yang mengekalkan perpaduan yang harmoni. Hidup satu padu dan berpegang teguh pada rukun negara. Saya takut ada juga yang tertidur kalau panjang sangat ni. Jadi saya pendekkan sikit. Ayat kata Marilah kita berdoa Kehadrat Allah SWT semoga, semoga negara Malaysia Dikuniakan rahmat Dan keberkatan Kekal aman Maju dan makmur Sekian Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijemput sahibul fadilah imam besar Masjid Negara membacakan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا مجيب السائلين ويا ارحم الراحمين Ya Allah, Ya Tuhan kami, Yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kami sekalian hamba-Mu berhimpun di Dewan Yang Mulia pada hari ini. Sempena istiadat pembukaan penggal ketiga Majlis Parlimen ke-15 yang dirasmikan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, Sultan Ibrahim, memohon rahmat dan hidayah-Mu. Semoga diberikan cahaya petunjuk kepada kehidupan kami. Engkau rahmatilah kami semua. Berkatilah majlis ini daripada awal hingga akhirnya. Kami berlindung denganMu ya Allah daripada segala perkara yang boleh mencacat celakan majlis ini. Allahumma ya zal jalali wal ikram. Ya Allah ya Tuhan kami, restuilah perancangan, perbahasan serta pertimbangan seluruh ahli dewan pada hari ini. Pimpinlah seluruh ahli dewan ke jalan yang benar. Dalam perjuangan memartabatkan agama bangsa dan negara hindarkanlah seluruh ahli dewan dari segala sifat keji yang boleh membawa kepada perpecahan dan kebinasaan anugerahkanlah seluruh ahli dewan kekuatan dan keupayaan untuk merangka strategi dan dasar-dasar bagi mengukuhkan dan memartabatkan kedudukan Malaysia agar selari dengan syariatmu bagi mencapai kecemerlangan dan kesejahteraan hidup dunia dan akhirat. Allahumma ya malikal mulk. Ya Allah ya Tuhan kami. Kami mohon kepadamu ya Allah. Peliharakanlah serta lindungilah. Ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung Sultan Ibrahim. Dan ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Raja Zari Sofia. Lanjutkanlah usia baginda dalam keadaan sihat dan afiat kuat iman dan teguh pegangan serta dilimpahi rahmat dan keberkatan yang berkekalan. Keselamatan dan kesejahteraan juga kami pohonkan ya Allah kepada ke bawah duli-duli yang maha mulia raja-raja dan permaisuri-permaisuri baginda serta yang amat mulia paduka-paduka anak anda, kerabat-kerabat diraja, para pemimpin dan sekalian rakyat jelata. Allahumma ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami, engkau kurniakanlah keselamatan, inayah, taufik dan hidayahmu kepada para pemimpin negara kami serta seluruh rakyat yang tercinta ini. Kuatkanlah semangat dan keazaman kami dalam usaha memajukan agama bangsa dan negara agar sentiasa disanjung tinggi dan disegani serta mendapat keredaan dan keampunanmu sesuai dengan firmanmu Baldatun tayyibah warabbun ghafur ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين علي اليوم persidangan parlimen sekarang. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Ibtah Agung dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Pemaisuri Agung meninggalkan Majlis Parlimen. Terima kasih semua. Terima kasih.